Assalamualaikum tuan-tuan. Hari ini kami daripada channel Mr. YS ingin kongsikan dengan anda mengenai bagaimana rakam suara jika tiada mikrofon. Ini kita nak bincangkan dan nak share bagaimana nak rakam suara jika anda tiada mikrofon. Sama ada mikrofon anda itu tidak bagus kualitinya, dan jika anda ingin menggunakan suara anda supaya dia lagi jelas tanpa nak beli mikrofon yang mahal-mahal macam yang streamer tu guna. Apa yang anda perlu ada dalam untuk gunakan ni, anda hanya perlu ada telefon dan komputer anda. Dua je. So apa yang kita akan guna, kita akan cuba connectkan handphone anda dengan komputer. Software yang kita nak gunakan ialah WOMIC. WOMIC ni anda boleh download. Kita akan buka wulicheng.com. Website ni dia ada untuk download WOMIC installer untuk Windows. So anda download. Lepas download ni install. Next sampai habis. Jadi dia akan ada install. Jadi saya dah install, jadi saya buka lah. Tunjuk rupa dia macam ni. Bila anda buka dia akan keluar macam ni. So sekarang ni saya connected by wifi. Kalau anda nanti anda connect, anda akan nampak anda boleh connect guna wifi, USB ataupun wifi direct. So kalau guna paling mudah pakai wifi. Anda onkan anda punya wifi pada handphone. So bila nak connect dekat handphone tu, dia akan keluar, tekan butang start dekat handphone anda dan dia akan keluar ni software dia lah. So pergi dekat Google Play ataupun cari WOMIC kat sini lah. So ini saya buka terus. So dia akan rupa dia macam ni. So bila anda klik dah buka apps ni, klik butang start ni, dia akan keluar IP. So IP ni kita akan masukkan dalam kita punya WOMIC punya setting. Dia akan kita pilih wifi, dia akan keluarkan IP yang kat sini. Nanti dia keluar IP, masukkan dalam PC punya prompt ni. Jadi simple je. And quality dia kalau nak banding dengan built-in speaker dalam laptop anda, memang bezalah. Kita faham telefon sekarang ni memang kualiti memang lebih baik lah. Selamat mencuba, dan jangan lupa jika perkongsian saya ni bermanfaat, boleh tekan like dan share lah. Jangan lupa subscribe channel kami. Alright, terima kasih.